Tahukah Anda apa itu sistem surya? Sistem surya adalah seperti sebuah rumah, iaitu matahari kepada beberapa rantau kecil seperti manusia yang tinggal di bumi dan planet-planet lain. Sistem surya berada di bintang Orion, iaitu di dalam galaksi Bima Sakti, dan terdapat 8 planet di dalamnya. Fakta menarik 1. 1 dalam bilion. Sistem surya terdiri daripada bintang, 8 planet dan banyak badan yang lebih kecil seperti planet kerdil, asteroid dan komet. 8 planet yang mengelilingi sistem surya ialah Bumi, Zuhrah, Bumi, Marikh, Mushtari, Zuhal, Uranus dan Neptun. Semua planet termasuk planet kerdil iaitu Pluto dibahagikan kepada 3 kumpulan iaitu planet terestrial, gergasi gas dan gergasi ais. Fakta menarik 2. Terletak di galaksi Bima Sakti. Sistem surya terletak dalam kelompok bintang Orion iaitu di dalam galaksi Bima Sakti. Matahari merupakan salah satu bintang di galaksi yang menjadi tuan rumah sistem planet dan terdapat 8 planet yang mengelilingi matahari tersebut. Fakta menarik 3. Planet terestrial adalah planet berbatu. Mengikut kajian NASA, planet terestrial merupakan planet yang terhasil daripada batu. Ciri-ciri yang ada pada planet terestrial ialah permukaan pada setiap planet adalah padat dan berbatuan. Planet-planet ini tidak mempunyai sistem cincin seperti planet Zuhal, mempunyai bulan yang sangat sedikit atau tiada bulan langsung, dan planet-planet tersebut bersaiz agak kecil. Planet terestrial dikategorikan sebagai planet yang panas, yang mempunyai permukaan air atau ais atau kedua-duanya sekali. Fakta menarik 4. Planet Jovian terbahagi kepada 2 kategori. Di luar planet terestrial, terdapat 4 lagi planet yang dikategorikan sebagai planet Jovian, di mana ia terbahagi kepada 2 kategori iaitu gergasi gas yang merangkumi planet Mushtari dan Zuhal. Gergasi gas terhasil daripada gas hidrogen dan helium. Manakala gergasi ais pula merangkumi planet Uranus dan Neptun. Gergasi ais mengandungi ais, batu dan campuran secair air, metana dan amonia. Fakta menarik 5. Ciri-ciri planet Jovian. Kesemua planet Jovian mempunyai beberapa bulan, sistem cincin sokongan, tidak mempunyai permukaan yang kukuh dan mempunyai saiz yang sangat besar terutamanya planet Mushtari. Yeay! Sekarang adik-adik dah tahu apa itu sistem surya kan? Banyak sungguh fakta menarik yang kita dapat pelajari hari ini. Dan saya pasti anda juga teruja dapat mengetahui mengenai sistem surya dengan lebih mendalam. Dah nak habis dah. Jumpa lagi topik seterusnya. Bye-bye!